Assalamualaikum dan salam pengakap. Saya, Datu Muhammad Uzair bin Masdan, pemimpin kru Kelana E dari Inanam, ingin mengucapkan Happy World Scout Scout Day 2021. Ingat, pengakap melindungi haiwan liar terancam kita. Stay safe, stay at home, and bring peace to the world. Salam pengakap, saya Hilda Lim Syawi mewakili Kelana Sabah ingin mengucapkan Happy World Scout Scout Day 2021. Saya Hajar, mewakili Kelana Negeri Sabah ingin mengucapkan Happy World Scout Scout Day 2021. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Syarifah Syawalia mewakili Kelana Sabah ingin mengucapkan Happy World Scout Scout Day 2021.